Lebih 6,000 kanak-kanak di prasekolah Sparkletots Yayasan Masyarakat PAP atau PCF akan belajar melalui kegiatan di luar semasa cuti sekolah tahun ini. Inisiatif tersebut akan diperluas kepada semua kanak-kanak di pusat itu pada tahun-tahun berikutnya. Kanak-kanak ini sedang menyertai kegiatan berasaskan pengalaman untuk menikmati pembelajaran di luar bilik darjah. Program sebegini membantu memberi peluang untuk kanak-kanak menimba pengalaman dalam suasana yang autentik. Matlamat kami untuk kanak-kanak ini ialah supaya mereka menjadi seorang yang ekspresif, kreatif, membina keyakinan diri untuk masa hadapan. Yayasan itu berharap untuk meluaskan program tersebut kepada semua 43,000 kanak-kanak di 360 prasekolah. Menurut Menteri Tenaga Manusia yang juga pengerusi jawatankuasa eksekutif PCF, Josephine Teo, kebanyakan pusat itu terletak di estate-estate perumahan dan ia juga berdekatan dengan taman permainan dan taman masyarakat yang sekaligus menjadi ruang yang sesuai untuk pendedahan kepada pembelajaran di luar bilik darjah. Selain kegiatan di luar bilik darjah, ada juga rancangan untuk program pembelajaran lebih berstruktur. Antara bidang-bidang yang sedang dipertimbangkan termasuk etika bersosial, kemahiran berkomunikasi dan IT yang penting untuk mempersiapkan kanak-kanak prasekolah memasuki darjah 1. Minggu lalu, yayasan itu mengumumkan peruntukan $20 juta untuk pembangunan profesional para pendidiknya bagi tempoh 3 tahun. Ini bagi menyokong usaha pemerintah dalam merubah sektor pendidikan awal kanak-kanak.